Ya, selamat pagi sekali lagi dan hari ini kita mendengar cerita tentang kenduri dan pesta. Saya tahu semua orang mesti suka kenduri betul, suka rami dan semua itu kan. Boleh saya tanya, apakah maklumat sebuah kenduri? atau satu jamuan, ya, jemputan jamuan. Ya. Kenapa kita pergi sana? Untuk isi perut? Untuk buang haus? Ya. Tetapi maklumat sebenarnya kalau kita pergi ke satu kenduri ialah untuk bertemu dengan orang itu. Ya, kawan kita untuk mengikat persahabatan di antara kita dengan orang yang menjemput kita betul ya kita tidak akan menjemput musuh-musuh kita bahkan kita menjemput orang yang dipilih yang dikasihi dan jamuan ini menjadi satu tanda persahabatan di antara dua pihak ini jadi inilah matlamat kita bila kita menerima undangan atau kita membuat undangan. Takkan kita masuk ke kenduri makanan lari. Macam itu memang teruk sangat kan? Ya, teruk. So it's the same thing. Bila Tuhan membuat perjamuan untuk kita dan mengundang kita kemari. Ke, ke misa, kepada doa, kepada pembacaan sabdanya. Ia adalah untuk mengikat persahabatan dengan kita. Dia ingin kita jatuh cinta dengan dia dengan menghabiskan masa dengan dia. Itulah matlamat Tuhan sebenarnya. Betul kita boleh berdoa untuk keperluan kita. Lazim kita berdoa kerana kita dalam kesesakan betul Kita memerlukan Tuhan Kita memerlukan pertolongan Jadi kita carilah Tuhan Itu tidak, itu normal Itu tidak salah Tetapi adakah kita mencari Tuhan untuk How do you say Menambahkan ha, Membaikkan perhubungan kita dengan Tuhan ataulah itu untuk keuntungan diri kita sendiri Nah, bila kita melihat cerita ini ya kita melihat bahawa ada contoh-contoh di mana orang menolak jemputan Tuhan. Betul? Dia bilang orang pergi ke kebun. Orang ada bisnes mereka sendiri, mereka ada keutamaan lain. Oleh sebab itu jemputan Tuhan itu tidak tidak penting. Tidak penting bagi mereka yang menolak undangan Tuhan. Pagi ini saya ingin berterima kasih dan saya, you know, amat bersyukur kepada Tuhan kerana kita semua yang berada di gereja ini menunjukkan kita ada keutamaan kepada Tuhan. Sebab kita masih boleh enjoy di bandar, kita boleh pergi ke kebun juga, kita boleh bersia-sia di kucing semua itu kita boleh buat. Tetapi kamu semua telah mengambil keputusan untuk duduk di sini, untuk menyembah, untuk mem menguatkan persahabatanmu dengan Tuhan. So ini adalah keputusan yang baik sekali. Kerana keutamaan itu betul. So saya amat gembira. Tetapi cerita ini belum habis. Part 2 Bahagian kedua perumpamaan ini adalah di mana raja itu masuk ke dalam ruang tamu dan melihat, eh, ada seorang yang tidak berpakaian pesta. Dia sudah me menerima undangan Tuhan, dia sudah masuk ke dalam ruang tamu, tetapi dia tidak berpakaian pesta. Apa terjadi kepada orang itu dalam cerita? Dia di usir dari usir daripada ruang tamu bukan hanya itu dicampakkan ke dalam kegelapan. Apakah maksudnya ini? Ini bererti bahwa, nah, meskipun kita mendekati Tuhan, ya kita mesti sedar motif kita yang sebenarnya. Saya tahu di ada, ada juga ramai orang yang dekat dengan Tuhan. Like I said, hanya dalam kesesakan. Bila hidup sudah mewah dan okey, Tuhan jauh daripada pemikiran. Betul? Atau kita yang datang kepada gereja, tetapi melihat bahawa hidup kita tidak membuahkan kebaikan. Ya, masih kita terus berpegang kepada dosa-dosa. Enggan bertobat. Ini juga adalah contoh pakaian yang tidak lengkap. Kita masuk ke ruang tamu tetapi belum lengkap. You know ada satu contoh yang saya mau beri ialah mafia. Kamu tahu mafia kah? Mafia adalah orang gangster. Gangster Itali yang sangat teruk. You know The Godfather, kamu baru lihat the film Godfather. Mereka adalah gangster Itali yang sangat ditakuti sebab gangster-gangster ini mereka membuat segala jenis jenayah. Dada pun ada, ya. Mereka membuat rompakan juga ada. Ha, human trafficking juga ada. Semualah ha, untuk mengaut keuntungan. Sebab keutamaan mereka adalah duniawi. Duniawi. Tetapi selepas mereka membuat ini, mereka terasa eh tidak berapa betul. Saya pergi gereja, saya bagi banyak duit kepada gereja. Ah Itu sudah kira lah. Selepas itu kita buat jenayah lagi. Terus. Buat saja. Tetapi kita membuat kita punya suara hati lebih okey sikit dengan menderma Kalau kita derma satu juta pun, kalau hati kita tidak mau berubah, tidak mau mengikuti Tuhan, apa guna? Betul tak? Apa guna? Sebab perjamuan ini, lahasi, bukan untuk memuaskan appetite kita, tetapi untuk menguatkan perhubungan. So my challenge kepada kita semua ini adalah bila kita datang kepada gereja adakah perhubungan kita terjalin dengan lebih erat dan kita membawa kebaikan yang datang daripada Tuhan pulang setiap kali-kali kita bersurai daripada gereja kita diutus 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 untuk menjadi cahaya dunia untuk bertukar semakin macam Yesus mendapat kekuatan daripada ekaristi ini dan menjadi Tanda cinta kasih kepada orang lain yang belum mengenali Yesus. So ini adalah message uh, perumpamaan hari ini. Dalam waktu kesesakan kita dekat dengan Tuhan. Dalam waktu kebaikan, kelimpahan kita bersyukur kepada Tuhan. Apa-apa situasi pun, Tuhan is nombor satu biarlah kita dalam misa ini uh, uh, menyedarkan diri kita yang melalui roh kudus dan marilah kita sama-sama berpegang kepada jamuan Tuhan dan janji-janji um, Kristus ini. Amin. Mari kita sekarang berdiri.